Kes COVID-19 di Malaysia semakin meningkat. Dalam sehari, peningkatan kes baru kita tengok sebanyak 100 hingga 200 kes baru. Persoalan yang mungkin kita nak tanya ialah apakah test ataupun ujian yang dilakukan di makmal di hospital untuk kena pasti kehadiran coronavirus. Okey, test yang digunakan ialah satu analisis ataupun teknik dipanggil Real-Time Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction. Panjang dia punya tu nama. Ataupun singkatan dia RT-PCR. So RT-PCR ni ialah satu teknik yang boleh kena pasti kehadiran sesuatu genetik komponen. So genetik komponen ni is either RNA ataupun DNA. Dalam manusia, kita punya genom ialah double-stranded DNA. Dalam coronavirus, dia punya genom ialah single-stranded RNA. Okay, so RT-PCR dia boleh kena pasti. Dan RT-PCR ni dia boleh kena pasti specific fragment yang specific untuk strain coronavirus untuk COVID-19. Kita kena faham COVID-19 ni nama penyakitnya. Coronavirus Disease 19. Sebab tahun dijumpa lah tahun lepas 2019. Coronavirus juga is a family of coronavirus. SARS punya penyakit juga due to coronavirus. MERS punya penyakit pun due to coronavirus. So sekarang ni kita nak kena kenal menggunakan RT-PCR untuk fragment yang spesifik untuk coronavirus for COVID-19. Okay, so macam mana proses ni berlaku? Proses RT-PCR ni. Pertama, kita bermula dengan sample collection. Pekerja kesihatan akan ambil sampel daripada tekak ataupun daripada hidung. Sampel ni dimasukkanlah ke dalam satu kontainer yang diletakkan dalam keadaan yang sejuk, ditransport ke makmal ataupun hospital. So di makmal nanti akan ada pekerja kesihatan yang dipanggil MLT, Medical Lab Technologist ataupun Science Officer. So mereka ni akan analyze and process the sample. So perkara pertama yang dilakukan ialah dia akan extract RNA daripada sample tadi. So setelah dapat extracted RNA, dia akan melakukan proses reverse transcription, iaitu RNA perlu ditukar kepada complementary DNA supaya double-stranded. Double-stranded baru boleh kita guna untuk RT-PCR. So sekarang kita dah ready, kita boleh masukkan sampel tadi tu yang dah extracted ke dalam mesin yang dipanggil thermal cycler. Thermal cycler ni adalah satu proses, ada satu mesin yang dia boleh ubah turun naik haba ataupun temperature dalam keadaan yang sangat cepat. Sebab PCR perlukan proses tu nanti. Okay, so RT-PCR dia ada 3 step. Step pertama yang dinamakan sebagai denaturation. So pada suhu 90 hingga 95 darjah Celsius, daripada double standard tadi, dia akan denature, dia akan terbuka dia punya strand tu. So sekarang dia jadi 1 dan 2. Kemudian thermocycler akan turunkan heat menjadi 50 sehingga 55 darjah Celsius. Okay, dalam proses ni dinamakan annealing. Di sini akan ada satu komponen yang dipanggil primer. Primer ni dia spesifik untuk kena pasti fragment yang particular untuk coronavirus COVID-19. So sekiranya tak ada tadi, dia takkan attach. Dia ada dua primer, forward dengan reverse. Kalau tak ada, dia takkan attach. Okay, dalam keadaan ni kita anggap dia ada lah. So primer itu akan attach pada tadi single-stranded, dah jadi single-stranded, dia akan attach. Kemudian thermocycler dia akan naik pula suhu kembali kepada 72 darjah Celsius. Waktu ni akan allow satu enzim yang dipanggil DNA polymerase. DNA polymerase ni dia akan tambahkan. So step ni dipanggil extension, dia akan tambahkan pada daripada primer tu sehingga habis fragment yang spesifik untuk coronavirus for COVID-19. Okey, setelah dah siap tu, dia akan proses ni, dia akan cycle. Tu sebab dia panggil polymerase chain reaction. Dia adalah reaksi kitaran. So sebanyak 40 cycle. So bayangkan nanti akan ada, dia akan berganda. Asalnya tadi 2 kan, double stranded pecah, ni pun akan jadi double stranded balik, double stranded balik. So bayangkan dia jadi multiply 2 kuasa 2 sebanyak 40 kali. So dia akan jadi banyak lah. Dan akan ada satu komponen yang dipanggil fluorescent dye, dia boleh attach kepada double stranded tadi. Dan thermocycler akan identify fluorescence ni ataupun cahaya, maka kita boleh detect bahawa oh, ada kewujudan coronavirus punya fragment. So itu adalah cara RT-PCR untuk identify genetic material of coronavirus for COVID-19. So proses ni berapa lama? So dia mengambil masa paling kurang 3 sehingga 5 jam. Itu proses tadilah daripada extract sample dan sebagainya. So keseluruhan kalau kita nak di hospital, macam-macam proses nak verify the data, nak send the result dan sebagainya will take longer than that. So proses ni adalah proses yang commonly being used and in the government hospitals, and this is the gold standard, maknanya yang accurate untuk identify the specific strain of coronavirus for COVID-19. So mudah-mudahan kita semua tahu dan insya-Allah kita terlindung daripada wabak coronavirus.